这，能爸爸拉的还绕个多少？好绕你。还绕你呀？啊对。能爸爸弄洗不弄洗的不啦？我洗的。弄洗的呀？啊对。可以给侬还绕？背不熬夜。爸爸背不熬夜？啊对。这，能爸爸的给你炒的呢？背不会。爸爸背不会不给啊？啊对。爸爸拉的了。啊对，爸爸不得发誓。不是胖子啊？啊对。能的个哪个来对吧？爸爸、妈妈、爷爷、baby， 不是。哦，啊对的，能把手的弄洗不咯？不洗。弄洗呀？啊对的，把手为的来接可罗能。Cuma mentero saya nak satu yang ini. Si, nak satu mending ke, Pak. Cuma tahun selo. Aduh, dia nak baca wajah dia lagi kerokok. Baca wajah dia tinggi lho lah. Hmm. Cuma yang oh. Baca wajah dia tinggi lho ke. Ya, bro. Ha. Ya. Okay. Cepat lagi, hai, lho baca wajah dah. Okay.拜拜，到了牡丹那都得。